Hi everyone. So today, insyaAllah untuk lecture video kali ni is the last part of chapter 4. So hari ni kita akan belajar berkenaan Fourier series. Okay, sebelum ni, in the last two lecture video, saya ada explain what is Fourier sine series and Fourier cosine series. Okay, Fourier series ni is the combination of these two series, sine series and cosine series, maka jadilah ianya Fourier series. So AN ialah Fourier sine series, Fourier cosine series, and PN is the Fourier sine series. Okay, so kat sini is the general formula untuk Fourier series. Untuk Fourier series, okay, so untuk Fourier series kamu kena dapatkan nilai A0, AM ataupun AN. Kita letak AM or AN doesn't really matter sebab it depends on this part here. Okay, kalau kat sini M, kat sini pun M. Kalau kat sini N, kat sini pun N. Okay, and BM or PN. Okay, okay, ingat tak dalam lecture video sebelum ni, untuk dapatkan nilai A0, instead of 1 over 2L, it is 1 over L, right? Kenapa dia 1 over L? Sebab fx, masa tu kita nak cari fx nya sama dengan x kuasa 2. X kuasa 2 ni is an even function. Okay, kalau even function, the default, So kalau even function, its default formula is ada 2 kat depan ni. Tadi kan 2 over 2L. Okay, x kuasa 2 dx. Okay, that is why dia bukan 1 over 2L, instead it is 1 over L. Okay, yang ni saya akan explain dalam kelas. So hopefully kamu boleh refer balik. Okay ni, 1 over L. Kenapa dia 1 over L instead of 1 over 2L macam dalam formula? Sebab fx is an even function. Even function, dia punya by default ada letak 2 kat depan. Okay, so dia jadi 2 over 2L pangkah 2. 2 dapatlah 1 over L in this equation. Alright, so hopefully jangan confuse. So sekarang kita akan go through example 6. Okay, so untuk A0 dengan AN, saya dah explain dalam lecture video sebelum ni. So hari ni kita akan cari BN untuk fx sama dengan x kuasa 2. So tengok ni, find the Fourier series for fx sama dengan x kuasa 2 on x from negative L to L. Okay, untuk A0 dengan AN kita dah dapatkan dalam lecture video sebelum ni. Okay, so today kita akan cari macam mana nak dapatkan BN. Okay, so BN is 1 over L, negative L, fx sama dengan x kuasa 2 kan, sin n pi x over L dx. Okay, x kuasa 2, fx sama dengan x kuasa 2 sin n pi x over L dx. Alright, so x kuasa 2 is an even or odd function. It is an even function. And sin x, apa-apa yang sin x is an odd
odd function. Saya ada explain in the earlier installment of my lecture video for chapter 4. Okay, so kalau even darab dengan odd, even function darab dengan odd function dapat odd function. Okay, kalau susah nak faham, even nombor genap 2 darab dengan nombor sorry, kita tak boleh guna yang ni. Okay, ingat tak, apa-apa sin n pi akan sentiasa menghasilkan nilai kosong. Okay, sin n pi sentiasa menghasilkan nilai sama dengan kosong. Okay, so that is why ni sama dengan kosong. So bn will be equal to 0. Okay, sebab apa? bn equal to 0 sebab ada nilai sin n pi kat sini, which is equal to 0. Okay, so Fourier series untuk fx, for fx sama dengan x kuasa 2 akan menghasilkan nilai ini sebab yang ni dah sama dengan kosong. So untuk an sajalah, yang ni adalah n0 tadi yang saya dah explain dalam lecture video sebelum ni, dan ni adalah untuk an. Alright, semua. So sekarang kita akan belajar tentang Fourier transform and inverse Fourier transform. So untuk inverse Fourier transform ni saya akan just perkenalkan what is the formula, but we're not going to do any calculation using this formula. Kita punya tahap sampai tahap ni saja. Mungkin inverse Fourier transform ni kamu akan belajar dalam subjek engineering yang seterusnya lah, dalam bidang naval architecture. So what is the function of Fourier transform? Fourier transform is used to convert functions. Function tu apa? Function tu bukan function yang saya cakap tadi. Function tu macam fx, dx. Okay? From time or space or x domain to frequency domain. Okay? Apa bezanya dengan Laplace? Ingat tak Laplace kita baru belajar? Laplace transform daripada time domain ke Laplace domain, dan ini adalah formula untuk Laplace. E kuasa negatif st dt. Remember? Okay, so apa perkaitannya frekuensi, sebab apa frekuensi domain? Sebab omega ni sama juga dengan 2 pi f. So that is why it is from why we call it in frequency domain, sebab omega ni is equal to 2 pi f. Okay, so sekarang kita akan tengok example 7. So this is example 7. Example 7 suruh kita cari the Fourier transform of fx sama dengan 1 if the modulus. Okay, what is modulus x? Maksudnya ialah x is in between -1 to 1 and the graph should look like this. Untuk modulus x kurang daripada 1 ni, so this is -1 and this is 1. Okay, and then we have the formula here. Saya tulis lagi sekali lah. Okay, f omega 1 per set 2 pi the integration of fx. What is our fx here? Our fx here is 1, and this is the formula formula Fourier transform yang memang termaktub lah, macam formula untuk Laplace transform. So this is e negative I omega x dx. So what is I here? I
is the imaginary number or set negatif 1. Okay, so kita nak kita nak integrate daripada mana sampai ke mana sekarang ni? Okay, kita akan integrate daripada negatif 1 ke 1. Okay, so then you will get, okay, saya pergi kat sini ya. 1 per set 2 pi. Okay, integrate E negatif I omega X, kamu akan dapat E negatif I omega X over negatif I omega. Okay, so ni 1, negatif 1. So masukkanlah nilai 1 dan juga negatif 1 ke dalam persamaan ini. Okay, so then kamu akan dapat, okay, I omega ni boleh bawa keluar sebab dia tak ada kena-mengena dengan X kan. So 1 per set 2 pi I omega. So tinggal je lah E kuasa negatif I omega X. So X kita gantikan nilai dengan 1 dan dengan negatif 1 dan juga 1. So ni kamu akan dapat E negatif I omega tolak E kuasa I omega. Okay, boleh ikut ni? Okay, so but let me show you. Okay, we have this formula here. Apabila E kuasa I omega sama dengan cos omega tambah I sin omega, dan E kuasa negatif I omega sama dengan cos omega tolak I sin omega. So this is the trigo formula. Trigo formula given. Okay, and kita gantikanlah E kuasa I omega dan E kuasa negatif I omega ke dalam persamaan ini. Okay, so saya tulis lagi sekali. So E kuasa negatif I omega sama dengan cos omega tolak I sin omega tolak E kuasa I omega is cos omega tambah I sin omega. So kita dapat apa? Cos omega tolak negatif I sin omega tolak I sin omega dapat 2 negatif 2 I sin omega. Okay, kejap. Sorry. Saya tersilap ni. Okay. Okay, sorry ya. Apa tadi? Mana? Okay, E kuasa negatif I omega tolak E kuasa I omega. So, E kuasa negatif I omega is cos omega tambah, okay, tambah I sin omega tolak dengan sorry, kejap. Okay, saya tersilap ni. Ni sepatutnya E kuasa I omega tolak kejap dia tak. Sorry. Sepatutnya E kuasa I omega tolak E kuasa negatif I omega akan menghasilkan 2I sin omega. So, kamu masukkanlah nilai E kuasa I omega cos omega tambah I sin omega tolak E kuasa negatif I omega cos omega tolak I sin omega akan menghasilkan 2I sin omega. So, masukkan 2I sin omega ke dalam persamaan ni balik. So, saya tulis balik kat sini. 1 per set 2 pi. Satu per set 2 pi ada I omega kan originally.
So yang ni the whole thing here kita dapat 2i sin omega. And apa-apa yang kita boleh cross, kita cross out dulu. Okay, so yang ni boleh cross. Okay, so kamu akan dapat 2 sin omega over sed 2 pi omega. Okay, 2 ni samalah juga dengan sed 2 darab dengan sed 2 sin omega over, harap nampak sed 2 sed pi darab dengan omega. So sed 2 dengan sed 2 boleh cross out with each other dan menghasilkan sed 2, okay, sed 2 over sed pi. Oh, kita boleh tulis juga macam ni. Boleh tulis asing sed 2 over sed pi. Oh, gabungkan sekali. And sin omega over omega. So this is the final answer. Tapi final answer dekat sini lain kan? So mana satu yang betul? Kita betul ke buku betul? So kita akan check dalam table. Fourier transform table. Let us check. So this is the Fourier transform table. Okay, tadi kita nilai B kita adalah 1 kan? Betul tak? So, sama tak? Sed 2 pi sin B kita berapa? Sin omega over omega. So, siapa yang betul? Kita yang betul. Right. Okay. So, sekarang kita akan tengok example 8 pula. Tak ada example 8. Okay, sini example 8. Saya kena padam Sorry korang. Okay. So example 8 ialah cari the Fourier transform of E to the power of negative AX jika okay, of course if the function is this and x lebih besar daripada 0 and x equal to 0. Okay, tak apa, yang ni kita akan tengok balik. Saya akan explain apakah maksudnya di sini. Okay. Okay, so kat sini dia dah state fx sama dengan 0 if x is less than 0. So integration kita adakah daripada infinity, negative infinity ke infinity? Tak kan, sebab less than 0 it is equal to 0. So there is no point lah, no point. Kalau okay, saya tulis kat sini negative infinity to 0, nilai fx adalah sama dengan 0. So no point, kita tak perlu buat yang ni. So this one is equal to 0. So kita punya integration is from 0 to infinity. Okay, dan fx kita adalah E kuasa negatif AX. Okay, darab dengan yang ni ada, okay, saya tulis dulu ni, lupa, sed 1 per sed 2 pi. So E kuasa negatif I omega X dx. Okay, and then it is the integration should look like this. Okay, so saya akan tulis lagi sekali lah supaya kamu lebih faham. So sama dengan, so 1 per sed 2 pi and the whole thing here kita boleh bawa keluar kan, sebab dia tak ada kena mengena dengan X. So negatif kat depan ni A tambah I omega, and then the integration is E kuasa negatif A tambah I omega kuasa infinity. Okay, kuasa infinity tolak E kuasa kosong. Okay, so E kuasa kosong kamu akan dapat nilainya sama dengan 1, dan E kuasa infinity nilainya sama dengan kosong.
So this you will get 1 negatif 1 per set 2 pi. Okay, A tambah I omega darab dengan negatif 1. So jawapannya 1, mana jawapannya? Ni. Okay, 1 per set 2 pi A tambah I omega. Okay, salin ni. Bukan salin ni, ingat ni. 1 per set 2 pi darab dengan A tambah I omega. Dapat tak dalam table untuk function fx sama dengan E kuasa negatif AX. So, refer balik pada table E kuasa negatif AX. Ni. Okay, sama kan? So, that's it for our chapter 4. So, hari Ahad ni hopefully kita dapat jumpa dan saya akan explain macam mana nak lukis graf yang berdasarkan Fourier series. Okay, bye. Stop langsung.